so let me feed your addiction. Feed your addiction. Hai guys, so selamat malam dan Assalamualaikum kepada Mak Moto dan juga bukan Mak Moto. Hari ni aku nak buat grind bar motor EX5 Dream. Motor aku sendiri. Sekarang ni aku ada dekat garaj. Sekejap aku pusing kamera. So ni headnya. Dan ni motor aku. So jom aku tunjuk cara nak grind bar. So ni lah alat-alat yang korang perlu ubat grind valve, Cimako yang atas ni yang halus, bawah kasar, dan ni minyak hitam biasa. Dan untuk grind valve aku guna benda ni. Aku pun tak tahu apa benda ni. Kipas ko, blender ko, kalau Kelantan panggil blender. Ha, gitu. Tak tahulah dia modify ke mana. Dan ni sambung dekat bar. So jom tengok aku grind valve. So jom guys, jom tengok aku grind valve. Ni bar baru je beli tadi. Harga RM11. Nampak tak? So kita buat belah bawah dulu. So first buat yang halus. Ni contoh ubat grind valve. Dah nak habis lah. Benda ni boleh cari dekat kedai spare part. Benda ni tak ada kedai spare part. Kena buat sendiri. Awak tak jadi ni, gila. Aduh. So, dah masuk. Maaf sebab benda ni ketat sikit.
So guys, air valve dah siap. Dah pasang dah bro. So ni aku nak tunjuk cara nak check bocor ke tak. Bocor ke tidak. Cara nak check, ambil minyak petrol, letak dalam ni. Lepas tu check. Nice, tak bocor. So kalau sebelum pasang, dah pasang valve, buat macam ni. Tekan sini, masuk minyak, check bocor ke tak. So ni dah nice. So thank you guys for your support. Dan jangan lupa subscribe dan like. Thank you guys. Thank you. See you next.